Kacang Pak malau, kacang berlipat, kacang hamba mengkuang layu. Datang hamba, datang bertempat, mencadang usul padat dan jitu. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Saudari Fariha Wasli, Pengurusi Tetap Pergerakan Puteri UMNO Malaysia. Yang berbahagia, Datuk Nurul Amal bin Timur Fauzi. Lalu, tak ada. Um, yang dikasihi saudari Siti Soreha Betty Nordin, Naib Ketua Perkakar Putri UMNO Malaysia. <laughs> para pegawai, rakan-rakan ESCO, Ketua-ketua Putri Negeri-Negeri, Ketua-ketua Putri bahagian-bahagian, mantan-mantan Putri UMNO Malaysia, Sidang perwakilan, para pemerhati, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah sekalian. Kepada saudari perwakilan puteri yang saya kasihi. Bersyukur kehadirat ilahi, kita dapat berkumpul seawal pagi di dalam Dewan yang indah ini. Untuk menunaikan tugas dan tanggungjawab hakiki sebagai ahli parti. Demi agama, bangsa dan pertiwi. Saya ingin memuji perwakilan yang ada di sini. Yang masih setia bersama parti, tidak berganjak walau seinci. Di saat parti diuji dan dikhianati, inilah pejuang-pejuang putri yang sejati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu, izinkan saya memperkenalkan diri. Saya Nur Arina binti Kamarul Zaman, Esko Pergerakan Putri Amno Malaysia, merangkap naib Ketua Putri Amno bahagian Padang Rengas. Saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Datuk Ketua Putri Amno Malaysia, Dato' Along kerana memberi kepercayaan dan peluang kepada saya sebagai pencadang kepada ucapan dasar beliau sebentar tadi. Saya berdiri di sini, di pentas ini hari ini, bukan untuk menyedapkan telinga semata-mata. Tetapi saya nak bercakap tentang realiti semasa. Para perwakilan yang saya sayangi, hari ini kita berada dalam lanskap politik yang jauh berbeza dengan masa lalu. Corak sokongan rakyat semakin dinamik. Kepercayaan tidak lagi bersifat kekal dan persepsi rakyat berkembang seiring perubahan zaman. Dalam realiti ini, Puteri UMNO percaya bahawa survival UMNO tidak boleh bergantung kepada nostalgia atau sejarah semata-mata. Tetapi, ia memerlukan keupayaan untuk kita menyesuaikan diri, memperbaiki kelemahan dan membina semula keyakinan rakyat. Rakyat tak nak dengar dah lagi kita cerita Dulu kita dah berjaya buat ini, kita dah berjaya buat itu Tapi sekarang rakyat lebih nak dengar apa solusi kita kepada masalah rakyat Realitinya, pengundi muda hari ini tidak mengundi berdasarkan rekod sejarah semata-mata Mereka mengundi kerana siapa yang faham hidup mereka dan siapa yang berani bercakap benar Saya mencadangkan untuk kita mengambil contoh Parti yang situasinya seakan sama dengan Parti Keramat UMNO Yang mana Parti LDP di Jepun pernah menjadi parti dominan selama puluhan tahun Namun ditolak rakyat dan menjadi pembangkang dari tahun 2009 hingga 2012 Apa yang menarik minat saya, parti ini tidak runtuh setelah tewas Sebaliknya ia melakukan pembaikan dalaman, pembaruan kepimpinan dan komitmen untuk menyesuaikan diri dengan kehendak rakyat. Pengalaman ini membuktikan bahawa kekalahan sementara bukan perakhiran dan survival parti dominan bergantung kepada keupayaan berubah, bersatu dan menyesuaikan diri dengan kehendak rakyat bukan bergantung kepada nostalgia sejarah semata-mata. Percayalah, UMNO tidak kalah kerana musuh tetapi kerana kita gagal menyesuaikan diri dengan perubahan. Sidang perwakilan yang saya hormati Sebagai sayap yang mewakili wanita muda Tak lari peranan puteri Untuk membawa suara generasi yang menuntut kepimpinan berprinsip Berintegriti dan meneraskan keadilan Wanita masih berdepan pelbagai cabaran di tempat kerja Peluang kepimpinan Serta dalam perlindungan hak dan keselamatan Puteri UMNO berpandangan bahawa Kepimpinan wanita bukan sekadar soal representasi tetapi tentang memastikan dasar yang digubal benar-benar berpijak di bumi nyata dan mencerminkan realiti kehidupan rakyat. Hari ini semakin ramai wanita muda memilih untuk bekerja demi membantu ekonomi keluarga dan menyumbang kepada pembangunan negara. Namun dalam masa yang sama, mereka juga memikul tanggungjawab sebagai isteri dan ibu. Saya nak tanya, Adakah sistem pekerjaan kita ini benar-benar mesra keluarga dan menyokong peranan wanita sebagai ibu? Saya ingin mencadangkan agar kerajaan mempertimbangkan pelaksanaan polisi waktu kerja fleksibel khas untuk ibu muda bekerja khususnya yang mempunyai anak berumur bawah 3 tahun. Fleksibiliti ini bukan sahaja memberi ruang kepada ibu untuk menguruskan anak dan rumah tangga malah membantu mengurangkan tekanan emosi serta meningkatkan produktiviti di tempat kerja. Saya mengambil contoh di negara China. Kerajaan Amerika memperkenalkan dasar yang mana membenarkan ibu muda yang mempunyai anak bawah umur 3 tahun pulang kerja sejam lebih awal bagi memberi ruang menguruskan keluarga. Dasar ini bukan sahaja membantu kesejahteraan ibu malah memperkukuh isu si keluarga secara menyeluruh. Saya nak tanya perwakilan semua Perwakilan setuju tak Kalau ibu muda ada anak umur bawah 3 tahun Diberikan keistimewaan untuk pulang awal bekerja Jadi mengapa kita tidak perlu ke dasar yang sama di Malaysia Dasar yang mesra ibu adalah dasar yang mesra masa depan negara Betul ke tidak? Wanita muda hari ini tak minta pengiktirafan lebih tapi kami mahukan kerajaan yang faham terhadap realiti kehidupan kami. Sesungguhnya, jika kita mahu melahirkan generasi masa depan yang berkualiti, maka kita mesti bermula dengan menjaga kesejahteraan para ibu hari ini. Sidang perwakilan yang saya kasihi, dalam menghadapi pihak rakyat umum akan datang, Bucu UMNO berpandangan bahawa strategi perlu disusun secara berhemah, berfokus dan realistik. Pilihan raya tidak dimenangi dengan keberanian kosong. Ia dimenangi dengan strategi dan calon yang tepat. Dan keupayaan kita untuk faham kehendak rakyat seperti ungkapan yang sering kita dengar. Jika kita gagal merancang, maka kita merancang untuk gagal. Puteri bersedia memainkan peranan lebih besar. Bukan sekadar jentera sokongan. Bukan sekadar petugas IT. Puteri layak jadi calon. Betul tak kawan-kawan? Oleh itu, saya mencadangkan agar lebih ramai wakil-wakil dari Puteri UMNO diangkat menjadi calon. Kalau kita tengok prestasi ketua-ketua puteri negeri, ketua-ketua puteri bahagian, SKO, SKO, semuanya layak jadi calon. Apa je mereka ni tak buat? Saya ambil contoh yang paling dekat dengan saya. Buat saya dari negeri Perak, Acu Sarah. Mana Acu? Siapa follow media sosial Acu? Kalau kita tengok media sosial Acu ni, oh dia buat kerja kalah wakil rakyat. Jadi, tak patutlah kalau kata puteri ni tak layak jadi calon. Tak tahu tak? Statistik pilihan raya umum ke-15 jelas menunjukkan bahawa calon wanita adalah sedikit. Apatah lagi dari puteri. Kalau kawan-kawan masih ingat, sebelum pilihan raya umum ke-15, Majlis kerja tertinggi ketika itu telah pun bersetuju untuk memberi ruang kepada wanita termasuk puteri menjadi calon bagi mencapai sasaran sehingga 30%. Saya juga ingin mengimbas kembali ucapan Datuk Ketua Puteri Amno Malaysia ketika Perhimpunan Agung Amno Puteri tahun 2015. Di pentas perhimpunan ini, beliau menekankan kepentingan membuka ruang kepada wanita muda menjadi calon pilihan raya umum. Lebih 10 tahun telah berlalu Namun sehingga PRN Sabah baru-baru ini Memperlihatkan satu-satunya calon tunggal Dari saya Putri UMNO Yang diketengahkan menerima pandai bertanding di Dun Namawai Ini jelas menggambarkan Bahawa suara yang diperjuangkan dari dulu Masih gagal direalisasikan sehingga ke hari ini Sampai bila kita nak tunggu ni Sampai bila nak tunggu usul dan harapan ini dilaksanakan dalam tindakan sebenar di lapangan pilihan raya Kita memerlukan komitmen yang lebih kukuh Dan penempatan calon wanita muda Khususnya dari Puteri UMNO dalam setiap gelombang pilihan raya akan datang Bukan sahaja memperkasa dalam parti Tapi juga memberi cemerinan kepada rakyat Bahawa suara wanita muda benar-benar diangkat dalam struktur kuasa negara Perwakilan yang dihormati Pucuk UMNO juga ingin menegaskan pelibatan wanita dalam kepimpinan parti Bukan satu permintaan bersifat emosional Tetapi satu keperluan Kerana UMNO pernah menjadi platform Melahirkan pemimpin muda yang berkaliber Pucuk UMNO bukan sekadar sayap pelapis Bukan sekadar jentera pihak laria Dan bukan hanya simbol anak muda wanita dalam parti Kita adalah suara wanita muda suara ibu muda, suara profesional muda dan suara generasi masa depan negara. Namun persoalannya, sejauh mana suara kita ini benar-benar diberi tempat dalam struktur kuasa dan pentadbiran negara. Hari ini, saya ingin beri satu realiti yang sepahit tapi perlu disebut. Ketua Puteri UMNO kita, satu-satunya ketua sayap dalam UMNO yang bukan ahli parlimen Bukan ahli Dewan Undangan Negeri Mahupun memegang jawatan dalam kerajaan Tapi tanggungjawab Beban kerja Dan tekanan yang dipikul Adalah sama besar Dengan ketua-ketua sayap yang lain Puteri turun ke lapangan Puteri menggerakkan jentera Puteri dekati pengundi muda Puteri menguruskan kebajikan rakyat Tapi bila so, soal pengisian jawatan strategik dalam kerajaan mahu kunci LC, puteri sering kali terpinggir perwakilan bayangkanlah kalau ketua puteri kita sendiri pun tak ada jawatan apatah lagi nasib pengurusi tetap kita apatah lagi nasib situ sekolah kita rakan resikan SQ SQL lain kalau kepimpinan puteri Malaysia sendiri pun tak ada apa-apa apalah nasib rakan-rakan perwakilan yang ada di sini Justeru saya ingin mencadangkan agar Ketua Puteri UMNO Malaysia diberi peranan yang sewajarnya dalam kerajaan sama ada dalam bentuk pelatihan strategik jawatan berkaitan pembangunan wanita, muda, keluarga, kebajikan atau keusahaan wanita. Ini bukan soal jawatan. Ini soal pengiktirafan. Ini soal kepercayaan. Ini soal kesungguhan parti dalam mengangkat kepimpinan muda ke peringkat tertinggi. Jika kita benar-benar ikhlas mahu berperkasa wanita dan anak muda, maka puteri mesti diberi tempat dalam membuat keputusan dan dasar, bukan sekadar menjadi jentera di peringkat angkat umbi. Buk puteri bukan lagi pelapis semata-mata, puteri adalah pemimpin hari ini. Sidang perwakilan sekalian, ini... Rakan-rakan, Perjuangan kita masih belum selesai. Isu kenaikan had umur puteri masih tiada kata putus. Sampai bila kita tunggu ni? Sampai kita ada anak, -anak cucu ke? Rakan-rakan, perjuangan ini telah dimulakan dari zaman kakak-kakak mantan yang ada di hadapan kita hari ini. Dan diteruskan pada zaman kita. Tapi sampai ke saat dan ketika ini, ianya masih belum dapat dilaksanakan. Betapa rugi dan sayangnya perjuangan mereka yang penuh pengorbanan itu sekiranya ia tidak terus ia, sekiranya ia terus tidak kesampaian. Hari ini tanggungjawab itu terpikul di bahu kita. Kita tidak boleh biarkan usaha dan pergubanan kakak-kakak kita sia-sia sahaja. Justeru, Puteri Amno dengan penuh hormat ingin sekali lagi mengumpulkan cadangan agar had usia umur puteri dinaikkan kepada 40 tahun. Cadangan ini dibuat berdasarkan realiti semasa demi memastikan kesinambungan kepimpinan, pemindahan pengalaman dan kelangsungan puteri AMNO dalam jangka panjang. Puteri berharap agar perkara ini dapat dipertimbangkan dan diputuskan secara menyeluruh demi kepentingan parti. Puteri Amno adalah barisan wanita muda yang sudah menjadi isteri Ibu profesional, usahawan dan pemimpin masyarakat Namun malangnya ketika wanita muda ini berada di puncak kematangan Pengalaman dan kekuatan kepimpinan Kita minta mereka berundur hanya kerana faktor umur Ini tak adil, ini tak strategik dan ini mengurugikan parti Kita melatih mereka bertahun-tahun Kita bina mereka dari akar umbi Kita jadikan mereka jentera paling setia tapi apabila mereka benar-benar matang untuk memimpin kita lepaskan mereka pergi itu saja sampai bila kita mahu terus kehilangan pemimpin wanita muda yang berkualiti hanya kerana sistem yang sudah tidak relevan dengan realiti hari ini wanita hari ini berkahwin lewat membina kerjaya lebih lama menjadi ibu pada usia 30-an dan pada usia inilah mereka paling stabil untuk memimpin jika parti benar-benar serius Mahu mengukuhkan kepimpinan wanita muda maka usul ini mesti diluluskan dan dilaksanakan bukan sekadar dibahas setiap tahun tanpa tindakan saya menyeru agar kepimpinan tertinggi berani membuat keputusan dan membuktikan bahawa parti ini benar-benar menghargai tenaga kesetiaan dan kepemimpinan wanita muda rakan-rakan putri yang saya kasihi sekalian Hari ini saya berasa bangga dapat berdiri di hadapan rakan-rakan puteri yang setia dalam perjuangan ini dan tidak pernah jemu bekerja yang setiasa berkhidmat dengan penuh dedikasi dan yang kekal setia di belakang kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Presiden Parti dan juga Datuk Along serta Puteri Malaysia. Puteri UMNO kekal setia, Puteri UMNO tak pernah lari dari medan, dan Puteri UMNO tak pernah berpaling ketika diuji. Tetapi Kesetiaan tanpa peluang akan melahirkan kekecewaan. Berikan puteri ruang dan kami akan buktikan puteri bukan liability tetapi sebagai aset kemenangan AMNO. Sebagai penutup, saya ingin mengakhiri ucapan saya dengan serangkap pantun. Dari kubang kerian ke padang rengas, menyusuri bukit sawah dan ladang. Berucap sudah membuka pentas. Ucapan Datuk Along mohon mencadang. Dengan ini, saya Muhammad Chadang, ucapan dasar Ketua Puteri UMNO Malaysia.